Hai sayang semua. Sekarang ni kita ada kejutan, kejutan. Kejutan apa dia? Sekarang ni saya berada di rumah saya, tapi kejutannya adalah nak tahu tak? Cepat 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 masuk. Cepat. Okay, good. Okay, sekarang ni saya bersama tetamu Havoc bersama Datuk Norman. Khabar. Yeah. Okay, besar ni penghargaan Datuk Norman datang ke kediaman saya. So, Datuk macam mana datang tadi? Payah kaya sesak. Sesak sekejap. Walaupun pakai waist tapi sesak juga. Tapi hajat tu besar tu sebenarnya datang kat sini. Hajat nak pinang saya ni. Antara mahal sangat. Jangan terkejut, jangan terkejut. Okay, so macam mana kita Datuk? Apa okay, boleh kita? Okay, kita nak buat kejutan. Kita ada yang ramai kat luar sana dah tengok kan? Video klip ataupun teaser bagi lagu Datuk kan? Datuk, yeah. Datuk Zia ada buat lagu kan? Ya, yeah, tajuk lagunya I Am Me. Ha. Yang penciptanya siapa Datuk? Siapa lagi kalau bukan adik kesayangan saya tu, Edri. Ha, dia yang buat untuk Datuk Serinya lagu. Kita gigih gigi rekod. Pasal tu rasa tak kena gigih rekod lagi dekat KR. Bukan KR, Edri punya. Didi Music. Didi Music. Ha, sangat-sangat. Saya rasa gigih lah, tak gigih tak tubik lagu tu. Ha, tapi tak sabar ni. Pasal kita kalau boleh, kita ada hajat kita datang ke sini. Mm-hmm. Pasal kita nak Datuk Seri buat satu video rasmi. Oh. Ha, buat video rasmi dan kita buat pengedaran lagu tersebut. Uh-huh. Dan Datuk Seri akan jadi artis terbaru. Kita jadi retis dan Datuk yang tadi, Datuk nak lama saya sebagai gapo tadi? Sebagai penyanyi lah. Penyanyi di bawah? Bersama-sama KRU Music. Oh, boy. Dia. Hello, di usia-usia begini kita menjadi retis dan dilamar oleh KRU untuk menjadi artis naungan KRU. Apa cakap? Tapi yang pastinya kita nak tengok kalau boleh music video tu kena ada kejutan-kejutan tertentu lah Datuk Seri. Datuk Seri kena buat kejutan lah. Saya memang cita-cita tinggi. Saya nak menakluki dunia, Cik. Kalau alam-alam buat, biar ultimate lah. Buat letih tu tidak letih buat masa. Okey, jadi banyak plan saya rasa Datuk dah share dengan saya. Saya nak tahu tak? Saya nak tahu tak plan? Okey, lebih kurang lah Datuk cuba-cuba ya, salah satu plan kita. Mula-mula kita nak buat lirik video dia. Dan kemudiannya kita nak buat music video rasmi. Kita nak cari seorang koreografer juga, nak bagi koreografkan Datuk macam mana nak buat tarian lagu tu. Dia ada joget-joget Datuk, kena menari sikit lah. Tadi Datuk cadangkan nak suruh Wailin dan Yasmin. Kita kena tanya dengan dia lah. Kena kontak dia. Tapi kena mari rumah saya lah. Saya ni payah nak gelai dulu. Mari bercuti rumah saya sambil saja aerobik. Okay. Dan mungkin kalau insyaAllah kalau semua jalan dengan lancar, kita boleh keluarkan lagu ni pada penghujung bulan Julai nanti. Okay. Hasil rasminya lah untuk music video yang terbaru. Okay. Tadi Datuk cakap dah panggil saya nak dinner show. Kalau lepas keluar lagu tu dan lagu tu jadi popular dan sekiranya ada pihak sektor korporat ke mana-mana, ada dari mana-mana syarikat nak panggil Datuk Seri menyanyi ke nak menghiburkan pun boleh juga. Berapa riah tu sekali panggil saya nyanyi. Saya ni kena praktis ni, bilik karaoke tu sebelah tu je ada bilik karaoke saya. Bilik karaoke saya kena belajar. Saya betul bukannya reti sangat menyanyi ni. Okay, so saya kena tunggu bagaimana arahan daripada Yusri. Yusri mengarah video klip tersebut. Dan insyaAllah lah kita akan buat secepat mungkin. Pasal lagu tu pun dah viral Datuk. Kena cepat Datuk. Yes. Kan? Dah berapa? 1.2 juta. 1.8. 1.8. 1.8 million dalam masa 2 hari saya. Hati-hati lain pun tak boleh buat macam tu Datuk. Inilah saya rasa kalau saya nak buat apa, saya nak yang impactful dan saya rasa Tak ada kait-mengait dengan siapa. Saya rasa lagu ni memang original. Tak ada lah. Jangan kaitkan saya dengan Sai. Jangan nak kaitkan dengan Pika Taro kau. Sebab lagu ni dia retro. Selai. Sebab saya cakap saya nak bunyi lagu ni. So, mula dengan trompet masuk tu, Queen masuk lah sayangku. Yeah. So, bagaimana Queen menyanyi. I'm a queen of tonton. I'm a queen segala queen lah. So, saya
akan jadi artis rakame lah, bawa ke Ari Music. So kita nak sayang-sayang lah deh. Inilah sebabnya saya dilamar oleh ke Ari. Okay, so kita bila dah lama-lama ni kena makan lah. Macam tu kita makan. Jom kita makan. Jom. Alright, siap. Udah siap. Alright. Okay. Ini tempat makan kita panjang berdoa. Oh, kalau ramai mari kita makan sini ni. Kena mai buluk lah Datuk. Bila tengah nak rehearsal menari besok kan boleh datang. Boleh. Kau merah sangatlah menggairahkan dan kadang tubuhmu ternana-nana. Mojah, masak apa Mojah? Okey, silakan makan. Okey, sila. Datuk nak. Okey, kita ni masih mukpuasa. Mukpuasa macam-macam, ada daging, ada kari, ada acar, ada ayam ni, lepas tu daging, lepas tu ikan apa benda ni Allah sedapnya. Jom makan Datuk. Cuci tangan sini Datuk. Sedap ni makan ni. Mari. Lunch. Lunch. Kita nak makan lunch. Okay. Berkas duduk sini. Saya duduk situ. Okay, kita makan ni. So Datuk masakkan Kelantan ni tu. Oh, ni Kelantan punya masakan. Ni yang dimasak oleh Mojah. Ni best ni. Okay. Mana Datuk ni? Jadi ke depan. Okey, jom kita rata. Okey, Mak Jah. Okey, Datuk rasa saya ni lagu macam mana boleh? Boleh saya bawa lah. At least saya boleh praktis kalau nak panggil dinner show tu. Dia kena lagu-lagu rancak-rancak sikit Datuk. Ya, OPSL tiga minit. Kalau tiga lagu rancak ni. Letih. Letih, lama tak ada nampak. So, cadangan untuk guru vokal, siapa dia? Guru vokal. Itu saya kena tanya adik saya, Edri lah. Siapa yang dia rasa yang boleh jadi guru vokal? Siapa Datuk hajat di hati siapa? Saya tak tahu, janji orang yang boleh polis suara saya ni keluar. Apa head tone ke apa? Saya ni memang kosong pasal-pasal di demo karaoke. Saya enjoy dengan dihiburkan sajalah. Tapi tak apa, ini kita tengok macam pilihan lagu juga. Macam yang sesuai untuk buat persembahan kan. Jadi sekarang ni orang nak tengok ada enjoy, happy-happy kan. Tak nak sedih-sedih sangat lah, nyanyi lagu-lagu sedih kan. Tapi sedih layan kat radio okey lah kan. Kita buat persembahan tu kena happy-happy sikit. Okay. So ini kita nak makan. Okay Datuk, sila okay. Datuk. Datuk dah pakai tangan, mudah saya tangan Datuk. Saya pakai sudu. Sudu ya. Okey, hari ni jangan sibuk tangan kiri dan kanan . Saya pakai sudu ni, garpu ni tangan kiri dan kanan. Nak kau balas tangan kiri kanan pun behe-behe. Berjuta dah balas. Totak yang sedap ni. Ini ikan putih. Ikan merah. Ambil tu. Okay. Ni acar memang tu. Dah ambil, dah ambil. Acar. Lagi makan tu acar tu. Ni acar. Ambil lah. Ayam. Okey, jom makan. Tolong share video ni. Saya nak umumkan duit raya tu malam ni. Malam ni saya nak umum duit raya. Okey? Duit raya apa tu? Saya ni jadi director video klip filem pendek. Saya ni boleh berlakon lah Datuk. Iya kan? Filem pendek raya itu. Saya direct. Jadi saya kata siapa yang ada pengalaman macam saya apa semua tu kan? Mencari harta karun lah dalam filem pendek tu. So saya nak bagi duit raya. Saya dah ada pilih-pilih dah. Okay, tolong share video ni.
Malam ni saya umur raya dan mak tolong share bahawasanya dengan rasminya lepas ni saya akan jadi retis di bawah Datuk Norma K. Ariu. Ha, yes. Saya kena tunggulah video video klip saya. Okay. Share video ni, share please, okay? Bye, kita nak makan dulu. Okay, bye.